Bertemu lagi dengan channel Ahmad Ayo. So, video kali ni kita nak buat satu masakan baru, iaitu kita akan masak nasi goreng. Nasi goreng daripada Ahmad Ayo. Sebulan sekali je kita masak. Sebab dia bukan boleh hari-hari kena masak, kena sekali saja sebab kita ni orang kata special sikit. Gitu. Okey, tanpa kita melengahkan masa, jom kita masak. Let's go. Kita punya nasi pun dah masak. Itu dia kita punya nasi. Oh. Okey. So, kita tak mau dia bergerak, kita tutup dulu dia punya swiss. Dan kita ada ikan bilis. Ikan bilis ni kita rendam sekejap bagi dia kembang dulu kan. Kita ada 2 biji telur, kita ada bawang, kita ada cili dan mangkuk ni cantik. Pening tak tengok. Memang best lah kalau siapa ada mangkuk macam ni berkilat. Wow, gitu. Kita akan iris bawang. Iris halus-halus saja. Macam tu. Supaya sekali kita nak tumis senang. Siapa yang ada blender tu boleh guna blender lah. Macam tu. Kita penyek-penyekkan dia. Bagi hancur-hancur dia sikit. Satu lagi. Kita ambil cili ni, ni lada-lada. Orang panggil cabai, cabai panjang. Kita iris dia. Ni kita nak guna untuk buat hiasan je sebenarnya. Potong macam tu. Potong serong-serong. Kalau pandai hias lagi bagus. Kalau yang buat bulat-bulat ke, panjang-panjang ke, serong-serong ke. Macam tu lah. Ni kita dah buka api. Sekarang kita nak panaskan kuali kita. Kita letak sikit minyak. Sebab kita nak goreng ikan bilis dulu. Sikit je, tak payah banyak-banyak. Dan minyak ni nanti kalau kita nak masak nasi goreng, kita akan guna minyak yang sama lah. Okay, kita tunggu dalam 1 minit, 2 minit untuk panaskan minyak dulu. Oh, belum panas, belum panas. Iyalah, tak panas lagi lah, baru bubuh. Apalah. Okay, kita dah bilas ikan bilis. Nampak? Sekejap kita akan goreng dia. Okay, dah panas lah. So, kita akan goreng, kita akan masuk dia. Slow, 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 slow. Oh, macik, macik, macik. Masuk bawah, masuk bawah. Okay, kita gaul dia. Sebab kita nak goreng dia kan. Bau ikan goreng ni masuk bawah. Seliak bahan. Ini ikan, ikan bilis. Mata biru. Ya ke? Pandai je. Tapi boleh lah. Alright. Goreng dia bagi garing sikit. Lepas tu sekejap baru kita tumis bawang. Kita akan check dulu nasi kita. Okey tak okey. Sementara kita tunggu kita punya ikan bilis tu digoreng. So, kita korek-korek dulu lah nasi kita tu bagi hancur. Bagi dia senang lah nanti kita nak gaul tu. Mudahlah nanti. So, kita nak tunggu dia garing. Kita buka satu periuk lagi supaya senang lah. Kita nak masak, taklah tunggu lama kan. Okay, kita panaskan sekejap. Kita punya kuali ni sebab dia basah. Jadi, dibiarkan kering dulu. Lepas tu baru kita letak minyak. Sambil tu, kita gaul-gaul ikan kita ni, ikan bilis. Oh, bau dia pun sedap ni. Masya Allah. Sekejap lagi kita nak tumis, jadi kita letak dulu minyak. Okey, cukup. Bagi dia panas sekejap. Dan sambil tu kita ratakan minyak dia keliling. Macam tu. Okey, dah panas. So kita tumis. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita gaul. Kita tumis, tumis dulu, tumis. Bagi dia bau bawang. Masya Allah, saya suka sangat kalau masak bau bawang ni. Dia bau sampai ke depan sana tu. Orang rumah pun akan kata, ui masak apa, ui nak sikit. Lebih kurang macam tu lah. Bawang dah garing, kita letak tepi sikit. Sebab kita nak masukkan telur, kita nak masak telur pula. Okay, si dia, ini telurnya. Kita dah pecahkan tadi, dah basuh lah.
kena letak cepat-cepat. Masya Allah, dia merecik lah pula. Masya Allah, tangan saya, ya ampun. Okay, ini dipanggil telur mata. Okay, kita masukkan nasi pula selepas telur dah masak elok. Macam tu. Ni cara orang lelaki masak. Okay, kalau boleh tu kikis-kikis ke lihat dalam-dalam gerak-gerak tu. Macam tu, barulah. Baru dia tak rugi tau. Jadi kesian lah mana sisa-sisa tu. Dia pun nak jadi goreng juga. Nasi goreng. Okay, let's go. Okay, kemudian kita gaul-gaul dia. Gaul-gaul. Macam tu. Ini biasalah orang Kidal dia macam ni lah. Bila pakai tangan kanan ni, dia agak kekok sikit. Tapi tak apa, janji jangan tumpah lah. Macam tu. Bau sedap dah ni. Ni tak masuk ikan bilis lagi ni. Kita buat nasi goreng telur bercampur-campur bilis. Nasi goreng apa? Nasi goreng bujang. Okay, kita masukkan sedikit garam.